Cukup. Jangan tidur lambat sangat. Nanti terlepas sahur terakhir kita. Eh? Okey, Mama. Oh, yes. Yeah. Potong dia. Syukur tak bangun sahur. Nanti esok tak ada tenaga. Macam mana nak tolong Mama buat biskut raya? Alamak! Baju raya macam mana? Syukur? Syukur? Ni kau ke? Dah, jom sahur. Sempat lagi. Syukur ada Mama. Memanglah syukur ada Mama.